kita teruskan dengan soalan seterusnya daripada WhatsApp. Assalamualaikum ustaz dan dai. Saya ada soalan nak tanya. Bagaimana kita nak yakinkan seseorang yang hidayah perlu dicari bukan ditunggu. Dengan tak buat apa-apa kebaikan, mohon pencerahan dari ustaz. Terima kasih ustaz. Ah oh, dia tanya bagaimana <coughs> Nak yakinkan seseorang hidayah itu perlu diburu bukan ditunggu terima kasih kepada yang bertanya soalan sebentar tadi Jadi hidayah ni dia datang dalam bentuk berbagai-bagai <coughs> ada yang datang dalam bentuk yang tidak disangka-sangka kadang-kadang <coughs> hidayah tu datang kerana dia mencari petunjuk Allah sebab tu kita tengok ada orang macam nabi sendiri masuk dalam bukit berislah berzikir. Ha. Ber, orang orang Melayu kata bertapa. Hmm, betapa. betapa, Itu semua nak harapkan petunjuk hidayah Allah. Tak makan, berpuasa, berzikir. Orang yang bersungguh-sungguh mengharapkan petunjuk Allah. Hmm. Ada orang dapat. Ada tak dapat pun. Ada hidayah itu datang dengan tiba-tiba. Tanpa dia terfikir, tanpa dia berusaha nak dapat pun tapi datang tiba-tiba Allah yang maha mengetahui di situ dia nak datang kepada seseorang tu dalam bentuk yang macam mana kadang-kadang hmm. hidayah ni <coughs> datang dalam keadaan yang sangat luar biasa tak terfikir dengan akal kita terpakai tak terfikir sebab tu saya pernah saya sendiri pernah mendapat suatu benda yang yang di luar jangkaan fikiran saya hmm contohnya, saya buat contoh ni kadang-kadang contohnya jadi kenyataan <laughs> saya pernah bermimpi saya jadi raja oh. Oh. saya tak nak terfikir pun hmm. nak jadi raja sebab kita pun tak tahu asal-usul kita dari mana, hmm. terfikir saya jadi raja, saya dijunjung sembah hmm. bila bangun tidur hati kita kata Alhamdulillah aku dapat rasa juga jadi raja walaupun ketika dalam mimpi. Mm hmm. Ah. Jadi Ustaz seronok Ustaz? Seronok. Tidak <laughs> raja ni seronoklah. Seronoklah. Seronok. Tapi kita cuma dapat rasa sekejap sebab dia hanya cuma satu mimpi. Mm -hmm. Kalau dia merupakan satu hidayah, alangkah indahnya sebagai satu hidayah. Mm -hmm. Dan hidayah ni benda yang kita tak boleh tahan. Kalau Allah nak bagi pada orang tu, tak ada siapa boleh sekat dia. Tak ada siapa boleh menghalang. Ya Allah, kau jangan bagi hidayah pada orang ni. Orang ni tak baik. Tak baik pada mata dia. Betul. Sebab manusia ni harus melihat pada dua keadaan. Satu mata manusia, satu lagi mata Allah. Mata Allah melihat orang tu mungkin pada Allah baik, pada manusia mungkin tak baik. Mata manusia ni kadang-kadang sumbang. Allah bagi hidayah, kita tak perhati. Aku tak perhati betul lah. Dia ni sepatutnya tak boleh dapat ni. Tak tak naik pangkat dia ni sepatutnya. Macam mana dia naik pangkat? Heran aku. Ha. Dia heran benda yang didatangkan <coughs> oleh Allah. <coughs> Sebab tu, kalau nak heran, heranlah benda yang bukan daripada Allah. <coughs> benda yang datang daripada Allah, bila kita menunjukkan sifat hairan ni kita, bermakna kita tidak percaya dengan kuasa Allah. Ragu-ragu. Ragu-ragu. Jangan ragu-ragu. <coughs> Hidayah Allah boleh boleh, boleh beri kepada siapa dalam bentuk apa pun. Hmm. hmm. <coughs> oh, saya pun batuk kau. Batuk sebenarnya batuk. Sejuk tak? sejuk. Saya, saya batuk. Uh, baik. Hmm. Okey. Uh, macam ustaz sebut tadi <coughs> Jangan kita ni ragu-ragu. Hmm. Yang datang itu yakin pada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang bukan daripada Allah itu yang kita kena pelak.